Kebenaran Jabatan Perhutanan Negeri Pahang diperlukan sekiranya pekebun-pekebun haram Durian Musang King di hutan simpan kekal Batu Talam Raub mahu memasuki kawasan operasi penguatkuasaan untuk mendapatkan semula parangan milik mereka yang tertinggal di situ. Menteri Besar Pahang Datuk Seri Wan Rosdi Wan Ismail berkata, beliau menerima permintaan itu daripada Setiausaha Agong MCA Datuk Chong Sin Woon berhubung perkara itu pada Selasa. Menurutnya, beliau menerima kunjungan timbalan Menteri Alam Sekitar dan Air Senator Datuk Dr. Ahmad Mas Rizal Muhammad di pejabatnya di Wisma Seri Pahang di Kuantan yang turut disertai oleh pemimpin MCA itu. Pada kunjungan hormat itu juga turut dibangkitkan tentang kerja-kerja penguatkuasaan dalam hutan simpang kekal Batu Talam yang membabitkan kebun durian Musang King haram seluas 101.17 hektar itu. Kata Menteri Besar Pahang itu lagi, beliau telah menyatakan ketegasan kerajaan negeri secara konsisten dalam kerja-kerja penguatkuasaan ke atas pencerobohan tanah secara haram di negeri Pahang Darul Makmur. Jika anda gemarkan laporan berita dari channel ini, jangan lupa like, follow, share dan subscribe. CMKTV, Suara Rakyat Marhain.